Sebutan kes perceraian pengarah dan pelakon Samsul Yusof ditetapkan ke tarikh baru iaitu 25 September depan di Mahkamah Rendah Syariah Gombak Timur, Taman Sri Keramat, Selangor. Peguam mewakili Samsul iaitu Azmi Muhammad Rais berkata kedua-dua pihak perlu hadir ke tarikh yang ditetapkan oleh Hakim Syari'i Maizatul Aliza Chief Dean. Mahkamah menetapkan tarikh baru untuk sebutan semula iaitu 25 September depan pukul 3 petang. Pada tarikh tersebut, Ira hendaklah hadir bersama peguam dia, begitu juga dengan Samsul. Kalau ikut prosedur, mahkamah akan tanya Ira sama ada setuju atau tidak dengan tuntutan cerai. Jika setuju, Samsul boleh lafaz cerai, katanya kepada Gempa. Azmi berkata demikian ketika ditemui di Mahkamah Rendah Syariah Gombak Timur pada Selasa. Ditanya mengenai respon Samsul mengenai tarikh sebutan semula, Azmi berkata pengarah filem KL Gangster itu akur dengan keputusan mahkamah. Seperti saya katakan, Samsul memang bersedia melafazkan dan melepaskan Ira hari ini. Samsul terpaksa akur apabila tunda tarikh baru. Saya difahamkan mereka memang tiada kesefahaman, ujarnya. Dalam pada itu, Azmi turut berkongsi keadaan Samsul berhubung kemelut rumah tangganya. Samsul nampak tenang sahaja, katanya. Dalam pada itu, Azmi turut memberitahu tidak mengetahui mengenai dakwaan lafaz cerai itu di luar mahkamah yang dibuat anak kuamnya. Azmi berkata Samsul atau nama sebenarnya Muhammad Samsul Muhammad Yusof 40 juga tidak pernah membuka mulut mengenai perkara itu. Setakat ini, saya tidak menerima sebarang maklumat mengenai lafaz di luar mahkamah. Saya juga tidak menerima saman atau dimaklumkan oleh Samsul berkata hal demikian. Samsul hanya memfailkan tuntutan perceraian dengan kebenaran mahkamah di bawah Seksyen 47 Enactment Undang-Undang Keluarga Islam Selangor, katanya.